Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya, Wanda Mirah, dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Facebook kini mengumumkan mereka hadir dengan kripto wang yang dinamakan Libra. Sokongan ini akan ditawarkan melalui aplikasi Messenger dan WhatsApp selain turut menawarkan dompet digital Calibra untuk pengurusan kewangan. Kripto wang ini dijangka akan dilancarkan pada tahun 2020. Samsung bakal melancarkan siri Galaxy Note 10 iaitu Galaxy Note 10 versi biasa dan Galaxy Note 10 Pro. Menurut CNET, peranti ini dijangka akan menyertakan sejumlah ciri-ciri menarik termasuk sokongan S Pen, pengecasan pantas. Selain Samsung turut akan membuang sokongan bicu audio 3.5mm. Peranti ini dijangka bakal dilancarkan pada 7 Ogos 2019 kelak. Selain itu, Apple dijangka hadir dengan telefon pintar baru yang menyokong rangkaian 5G menjelang 2020 kelak. Menurut Kuo, Apple menyasarkan mereka akan hadir dengan dua iPhone baru dengan skrin bersaiz 5.4 inci dan 6.7 inci. Selain itu, Apple bakal memperkenalkan kemas kini untuk iPhone XR pada 2020 kelak yang hadir dengan sokongan rangkaian LTE sahaja. Syarikat Average Dronson dan Berhad kini menyediakan perkhidmatan penghantaran makanan menggunakan drone di Cyberjaya. Pengguna boleh memesan 7 jenis makanan yang terdiri daripada burger, nasi, kuih muih dan juga mie. Ia dijangka boleh menghantar makanan dalam masa 12 minit dengan kos penghantaran RM2.50. Ujian ini akan dilakukan selama 3 bulan bermula penghujung bulan ini. Akhir sekali, 11th Street secara rasminya dijenamakan semula kepada Presto Mall. Bersempena penjenamaan semula ini, Presto Mall turut menawarkan beberapa tawaran menarik kepada pelanggan. Bagi yang berminat, anda boleh melayari laman e-dagang rasmi baru prestomall.com bermula hari ini. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.